Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazrin Unity Channel. Sekali lagi, ini keputusan PRK Air Kuning. Macam biasa, perikatan nasional nak mencari isu modal politik murahan. Mereka cakap pasal ladang babi, seakan-akan ladang babi itu salah kerajaan yang ada sekarang. Rupa-rupanya macam biasa jugalah. Apabila perikatan nasional bercakap saja, mereka lupa bahawa semua perkara itu bermula daripada mereka juga, yang mana semua pun pernah berlaku di zaman mereka. Cuba nak salahkan orang, sekalinya ludah kena di muka sendiri. Itulah yang berlaku. Terkini, kecoh isu ladang babi tular balik jawapan Razman semasa ditanya media. Pas sekali lagi mempolitikkan isu ladang babi di air kuning Membangkitkan soal ladang itu yang beroperasi di kampung yang majoritinya Didiami masyarakat Melayu Isu sama turut dimainkan Perikatan Nasional PN Pada pilihan raya PRK Air Kuning Dengan membangkitkan kebimbangan mengenai jumlah ladang babi Di kawasan majoriti Melayu itu Naib presiden PAS Datuk Idris Ahmad berkata, ladang-ladang itu boleh menimbulkan ancaman terhadap alam sekitar dan kesihatan. Pun begitu, satu rakaman ketika ADUN Gunung Semenggul Razman Zakaria ditemui para media sewaktu beliau memegang portfolio ekspo pertanian, peladangan, industri makanan dan sekuriti makanan tular kembali. Razman merupakan exco dari tahun 2020 hingga 2022 di mana portfolio beliau secara langsung berkait dengan isu penternakan termasuk isu ladang babi. Pada waktu itu ketika ditanya media mengenai kemungkinan ladang babi akan dipindahkan, Razman menjawab, "Untuk mengelakkan bau ini, dia iaitu penternak babi." telah pun membuat pelaburan lebih daripada berjuta-juta. Nanti kita tengok bagi pihak kerajaan negeri sebab kita sebagai kerajaan ni kita kena tengok semua pihak. Video ini dimuat naik semula akaun Facebook Pemuda Amanah Perak. Saya pemuda parti itu paling lantang mengkritik tindakan PAS yang sengaja membangkitkan isu ladang babi dan dikaitkan dengan perkauman pula. Masa pegang KA kuasa, Bukan main faham semua pihak Faham pelabur Faham babi Faham bau katanya Tapi Bila dah tak jadi kerajaan Tiba-tiba bising macam tak pernah tahu Kewujudan ladang babi itu Tiba-tiba mainkan sentimen Tiba-tiba nak jadi hero rakyat Padahal Masa Masa boleh buat tak buat pula Masa ada kuasa Diam seekor babi tak terusik, kata Facebook pemuda Amanah Perak. Saudara, ini sudah kali kedua, perikatan nasional terkantoi terceduk sendiri. Dalam soal menjadi hero di kampung Sungai Baru pun, baru-baru ini 23 ahli parlimen perikatan nasional juga terciduk terkantoi termalu sendiri. Apabila cuba amarai modal politik murahan, kononnya palinglah tersimpati kepada penduduk di kampung Sungai Baru. Rupa-rupanya apa yang terjadi, segala rahsia mereka terbongkar semula. Jadi ada netizen kata, punyalah menyesal, kan lebih baik tak membuat lawatan modal politik murahan itu. Taklah ketahuan, taklah kedapatan perbuatan jahat sebelum ini. Tapi gara-gara gatal tangan sangat, gatal hati sangat, nak menyibuk, nak mahu tahu, nak mahu meraih simpati uh, modal politik murahan Akhirnya dapat malu sendiri Kata orang itulah dapat malu sendiri ha. Jadi saudara-saudara sekalian Mengapa sebelum ini Razman Zakaria yang adalah Exco pertanian pada waktu itu Macam tak ada suara ketika menjadi kerajaan bila dah tak jadi kerajaan barulah Tiba-tiba bising semacam Macamlah tidak pernah tahu kewujudan ladang babi itu Tiba-tiba bising pula main sentimen Tiba-tiba tak nak jadi hero pula Yang hairan kata pemuda amanah perah Masa mereka berkuasa Macam tak buat apa-apa pun Masa ada kuasa diam Seekor babi pun tak terusik kata beliau. Dan waktu jadi kerajaan dulu, ha masa tu bukan mainlah faham semua pihak, faham semua pelabur, faham semua benda-benda termasuklah bau babi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ada yang rasa simpati, ada yang rasa kesian dengan Tun Mahathir di usia sudah 100 tahun masih pula sibuk berpolitik tapi yang itu orang tak berapa kesian lah yang orang kesian ialah sudah berusia lebih 100 tahun oleh kerana tak mahu bersara lagi politik masih sibuk dengan politik masih menyibuk dengan kepimpinan terkini yang mereka kesian ialah apabila Tun Mahathir dalam usia yang telah terlanjut usia ini masih pula keluar naik turun naik mahkamah. Itulah netizen sudah memberikan nasihat atau mencadangkan Mahathir berhentilah, bersaralah politik. Kami dah kesian terlampau kesian dengan melihat Mahathir sudah terlalu tua turun naik mahkamah lagi kata mereka. Bayangkan, kemarin saja di mahkamah Mahadir terpaksa hadir. Dua video Tun Mahadir ditayangkan di mahkamah. Ini berkait dengan prosiding menghina mahkamah yang telah difailkan timbalan perdana menteri Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi terhadap bekas perdana menteri Tun Dr Mahathir Mohamad di mahkamah tinggi di sini pada Rabu dimulakan dengan penyiaran dua video sidang media, saudara. Sebenarnya ramai orang yang betul-betul mahu Mahathir bersaralah daripada politik. Kesian kata mereka. Sudah terlalu uz uzur, tua, turun naik ke mahkamah. Yang ini pula isu tentang menghina mahkamah pula. Ia membabitkan tayangan yang disiarkan dua portal berita selepas perbicaraan kes saman Dr. Mahathir terhadap Ahmad Zaid Hamidi berhubung isu kuti di lobi kompleks Mahkamah Kuala Lumpur pada 5 Disember tahun lalu. Mahkamah juga membenarkan Dr. Mahathir yang akan menyambut kelahiran 100 tahun pada 10 Julai depan ini duduk bersama barisan peguamnya bagi menyaksikan rakaman tersebut dari jarak dekat. Semasa prosiding di hadapan pesuruh jaya kehakiman Gan Tek Chiong, Peguam Muhammad Sahrul Fazli Kamarul Zaman yang mewakili Presiden UMNO itu memohon rakaman berkenan ditayangkan. Pada tarikh berkenan, rakaman tersebut telah dirancang lebih awal dan bukan berlaku secara spontan, katanya. Bagaimanapun, Peguam Nizam Bashir Abdul Karim Bashir yang mewakili bekas ahli parlimen Langkawi itu selaku planatif membantah perkara berkenan tiada salinan fizikal cakra padat yang disampaikan kepada pihak kami selain tidak melampirkan pengesahan kebenaran video itu mengikut Seksyen 90A Akta Keterangan 1950 katanya. Selepas ditayangkan, pesuruh jaya kehakiman menetapkan 14 Mei untuk kedua-dua pihak memaklumkan tindakan susulan. Proceeding komital yang difailkan merupakan dakwaan yang serius. Maka jalan yang terbaik ialah mahkamah memberi masa untuk planatif mendapatkan arahan lanjut daripada peguamnya. Ini juga demi keadilan pihak-pihak. Proceeding akan bersambung bulan hadapan katanya lagi. Pada 5 Disember tahun lepas, Dr. Mahathir selesai memberi keterangan dalam perbicaraan kes saman itu sementara anaknya Datuk Sri Mukri sebagai saksi terakhir planatif pada 9 Disember tahun sama. Ahmad Zaid pula dijangka memberi keterangan sebagai saksi defendant pada 14 Mei depan. Selesai prosiding pada tarik berkenan, Dr. Mahathir menunjukkan beberapa salinan dokumen termasuk kad pengenalan lama miliknya, isteri dan empat anak berserta surat beranak asal bagi membuktikan nama sebenar mereka. Dr. Mahadir memberitahu semua salinan kad pengenalan berkenaan diperoleh daripada Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Pada 20 Julai 2022, Dr. Mahadir memfailkan saman itu dengan menamakan Ahmad Zainabidi sebagai defendant. Berdasarkan penyataan tuntutan, Dr. Mahadir mendakwa defendant mengeluarkan kenyataan palsu berbaur fitnah dan berniat jahat yang secara langsung merujuk kepada dirinya. Kenyataan itu dibuat ketika mesyuarat UMNO bahagian Kelana Jaya pada 30 Julai 2017. Dr. Mahathir percaya bahawa individu dirujuk dalam kenyataan fitnah tersebut sebagai orang itu dia dan Mahathir anak, Ismail, uh, anak lelaki Iskandar Kuti jelas merujuk kepada dirinya. Beliau mendakwa kenyataan Ahmad Zainabidi berniat jahat untuk menyebabkan beliau terdedah kepada kebencian masyarakat selain menjejaskan kedudukannya sebagai seorang negarawan dan tokoh politik yang dihormati di peringkat antarabangsa. Dr Mahathir berkata kenyataan itu turut memberi maksud tersirat bahawa kredibilitinya untuk memimpin negara dan parti yang mengutamakan orang Melayu dipersoalkan. Katanya, kenyataan itu menggambarkan dirinya sebagai seorang pembohong, tidak boleh dipercayai, mementingkan diri dan tidak beretika dalam memegang jawatan awam dan tidak layak memimpin menjadi pemimpin. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye bye.